mati. Jadi manusia ini kalau panjang umur pun di akhir zaman ini sekitar 60 tahun. Kalau hidup 60 tahun, munasabah tak kita hidup? Kalau orang yang hidup 60 tahun dunia ni macam 1 jam ni. Itu kita tengok dalam Quran. Bagaimana ukuran dunia akhirat? Ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari di akhirat tu ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari di akhirat itu sama lamanya dengan 1000 tahun yang kita kira di dunia ni. Satu hari di akhirat, kalau ukuran lama di dunia ni 1000 tahun, mana ada orang hidup 1000 tahun? Fir'aun pun 500 tahun. Jadi kalau satu hari di sana sama nilai dengan 1000 tahun di sini, kalau 500 tahun, setengah hari dia. Kalau 250 hari di sini, ukuran sana berapa hari? 1/4 hari, suku hari. Munasabah lah. Kalau agak 100 tahun, nak katakan 1 jam kan? 100 tahun 1 jam. Ini tak sampai 100 tahun, 60 tahun. Tak sampai 1 jam. Katalah 100 tahun, 1 jam ukuran sana. Kita umur sini 100 tahun. Kalau ukuran masa di akhirat hanya hidup 1 jam. Dalam 1 jam itulah kita ingkar dan mungkar dengan Allah. Tak mengaji, tak cinta Allah, tak takut dengan Allah, tak fikir surga dan neraka, tak fikir halal dan haram. Dah ada banyak tak rasa cukup, ambil juga lagi, ambil sampai durhaka kepada Allah, tak mati. 1 jam dia derhaka, nak kekal abadi dalam neraka. Ini orang cerdik ni. 1 jam. Sebab itulah ulama ni berkata, cerdik pandai Islam ni berkata, orang salih ni berkata, kalau hanya kita duduk di dunia sekadar 1 jam untuk ukuran akhirat, fajalha ta'atan. 1 jam tu naklah kita gunakan sebaik-baiknya supaya segala kerja-kerja kita dalam 1 jam tu buat amal-amal yang salih, amal-amal bakti, amal-amal takwa kepada Allah supaya kita selamat. Jangan hanya sekadar duduk sejam kemudian kita durhaka kepada Allah yang nak hidup besok dalam neraka kekal abadi wal iyadzubillah. Kalau kita durhaka dengan Allah, boleh hidup 5-6 ribu tahun di dunia, boleh tahan. Dah hidup 10,000 tahun, kemudian masuk neraka, boleh tahan. Dah peronok-peronok 10,000 tahun. Ini 60 tahun, 50 tahun, setengah jam ukuran akhirat, 100 tahun ukuran akhirat 1 jam sampai kita masuk neraka. Tak berat. Kalau manusia yang Allah hidupkan ada yang 20,000 tahun, 1,000,000 tahun, kemudian baru masuk surga, masuk neraka, boleh tahan. Artinya dah jemu dan dunia. Ya. Kemudian dia buat neraka, lepas tu masuk neraka, boleh tahan. Ini tidak, baru 1 jam, kadang setengah jam, kadang baru 5-6 minit, baru gelak ketawa senyum-senyum dan istighfar mati. Nampak tak rugi ke? Jadi kalau kita sedar ukuran masa kita duduk di dunia ni dibandingkan dengan masa di akhirat sekadar 1 jam, 1 jam tu gunakan betul-betul. Laksanakan amal taat saja, laksanakan amal salih saja dalam 1 jam. Silap saja kita gunakan masa yang 1 jam, neraka. Neraka bukan 1 jam. Katalah 1 jam, ukuran sini 1000 tahun. Katalah besok ni tengok amal kebajikan kejahatan kita, cepuan tanah, cepuan sini, cepuan tanah, cepuan sini. 1 jam yang masuk neraka. Ukuran sana, artinya ukuran dunia 1000 tahun. 1000 tahun. Kalau ukuran sana 1 jam 1000 tahun. Kalau ukuran sana agak setahun, darablah. Kalau ukuran sana 1000 tahun, waliyadzubillah. La haula wala quwata illa billahil azim. Inilah kalau orang kita tahu hakikat hidup ni dia. Buat. Kalau kita tahu sudah hakikat hidup, kita tak melinting-linting, tidaklah sampai kita lupa daratan. Padahal banyak manusia ingin hidup bahagia, ingin bangsanya baik, ingin berdaulat, ya, ingin merdeka. Tak ada sebarang bangsa yang boleh mengugat. Sebab itu tak sah fikir Islam, tak sah fikir agama, tak sah fikir Quran dan Sunnah. Kita fikir kita nak buat apa yang kita mau. Pokoknya kita kuat, berdaulat, hebat dan sebagainya. Mana hebat? Setelah umat Islam dunia hari ini sudah menepikan Islam, tentang mana hebat itu. Makan minum kita orang siapkan, hebat apa? Bangun-bangunan kita orang siapkan, hebat apa?
Ilmu kalau orang tak bagi, kita bodoh, jahil. Hebat apa? Pakaian kita, makan minum kita, orang siapkan, hebat apa? Hebat apa? Kalau kita dah tinggalkan Islam, kita hebat, berdaulat, kita orang boleh berlindung dan kita boleh tahan. Ini Islam dah kita tinggalkan. Di dunia masih mengempat lagi, entah mana mulia kita. Kita umat Islam lupa kegagahan kita, kekuatan kita dan kedaulatan kita dengan iman, dengan mematuhi perintah Allah. Wallahu waliyul muttaqin, kata Allah. Allah menjadi pembela kepada orang yang bertakwa. Nampak tu? Kita tidak nak menjadi orang bertakwa nanti susah mengempat, nanti tak menjadi ini. Yang kita sudah tinggal Islam ni, tinggal hanya semayang 2-3 lengkok, puasa 2-3 lengkok, ada duit dan kedua bulan ni haji, satu saja Islam yang ada. Tak mana kekuatan orang Islam? Tak ada. Tak ada. Di mana-mana orang boleh pijak kepala kita. Hanya segera 1 jam, kata Abdul Walid Al-Bazi. Jadi kalau sedarlah hakikat tu, macam mana aku tak bakhil menggunakan masa itu? Apa maksudnya? Macam mana aku tak bakhil menggunakan masa itu? Aku akan bakhil menggunakan masa itu. Artinya aku tak akan gunakan sesuatu. Untuk semayang, okey. Untuk puasa boleh. Untuk haji boleh. Untuk mengapa lain boleh. Memperjuangkan agama Allah boleh. Untuk tutup aurat boleh. Untuk membangunkan masyarakat Islam boleh. Untuk berbuya, tak boleh. Aku mesti bakhil untuk. Itu artinya dia tak akan gunakan masa itu sesuatu. Dia mesti bakhil. Dia akan pegang. Dia akan tahan. Kecuali tepat. Kerja itu tepat dengan kehendak Allah. Kecuali kerja itu memberi manfaat. Kecuali kalau perkara-perkara yang kita nak buat dalam masa itu boleh menguntungkan kepada kita dunia dan akhirat kita berbuat. Kalau merugikan, tak. Buat yang haram, tak. Tadahhurat, tak. Nak memperjuangkan dasar selain Islam, tak. Aku hidup 1 jam. Aku mesti bakhil. Aku mesti tahan masa ni. Tak akan gunakan sesebarang perkara. Kecuali perkara-perkara yang tertentu yang diredai Allah. Itu kata bakhil itu. Bakhil menggunakan masa. Kita pemurah sangat untuk tari menari, untuk buka aurat, untuk kata orang, untuk gengih orang, untuk petengah orang, untuk mencuri barang orang, untuk tipu orang, untuk rasuah, untuk yang haram. Macam-macam kita mulakan dalam masa 1 jam. Dah terlalu pemurah. Murah sangat. Murah. Wa aj'aluha fi salahin wa ta'atin. Jadi begitu juga kalau aku sedar, yakin sungguh hidup aku di dunia ni sekadar 1 jam, maka aku jadikanlah masa 1 jam tu di dalam kebaikan dan mentaati Allah saja. Kalau kerja tu bukan kerja amal saleh, dan kalau bukan kerja itu bukan menepati mentaati Allah, aku tak akan buat, kata orang-orang saleh zaman dahulu. Wa qala rajulun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inni akrahul mauta. Qala ala kamal? Qala na'am. Qala qaddim malak fa innal mar'a inda malih. Ini hadis sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada seorang lelaki pernah berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa katanya bila berjumpa Rasulullah? Wahai Rasulullah, macam mana nak buat ni? Aku diberi ingat mati, benci sangat. Ingat mati tak senang, tak seronok. Mengapa Rasulullah ni bila aku ingat mati tak seronok, tak terhibur, benci sangat ingat mati, bahkan mengadang kadang ingat mati. Mengapa? Apa jawab Rasulullah? Mudah ya Rasulullah jawab. Itulah. Kalau kita berpaut kepada jawapan daripada Allah, mudah. Cuba kalau kita berpaut dengan akal kita, jenuhlah, pecah kepala. Kita andai-andaikan sajalah. Teruk. Rasulullah mudah. Sebab Rasulullah tu dikatakan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah itu tidak berkata mengikut hawa nafsu, melainkan apa yang dikatakan itu sesuai dengan wahyu yang diwahyukan oleh Allah. Apa yang tindak tanduk Rasulullah, termasuk kata-katanya, itu selaras dengan apa yang diberi wahyu oleh Allah. Allah dah jatuhkan dalam hati. Lantas Rasulullah bercakap, lantas Rasulullah bertindak. Sebab itu Rasulullah mudah